Sekurang-kurangnya 15 penunjuk perasaan anti rampasan kuasa ditembak mati oleh pasukan keselamatan Sudan. Selain itu, puluhan lagi dilaporkan cedera. Kesemua mangsa dikenal pasti di utara Khartoum sekaligus jumlah kematian meningkat kepada 39 orang dan ratusan lagi cedera akibat pergolakan sejak tentera merampas kuasa 25 Oktober lalu. Penganjur protes dari Persatuan Profesional Sudan SPA berkata pembunuhan beramai-ramai hari ini mengukuhkan slogan mereka bahawa tiada rundingan, tiada perkongsian, tiada kompromi dengan tentera. Penunjuk perasaan turun berarak di jalanan seluruh ibu negara walaupun talian telefon dan perkhidmatan internet terganggu sejak tentera mengambil alih. Ketika pertemuan itu, pasukan keselamatan melepaskan gas pemedih mata yang mencederakan beberapa penunjuk perasaan. Telefon baharu percuma untuk semua. Pilih mana satu anda suka tanpa perlu kelulusan atau pendahuluan. Padankan dengan pelan pasca bayar tanpa had terbaik kami.